Yang berhasrat untuk membentuk kerajaan di peringkat negeri Sabah ini. Niat kita tidak lain dan tidak bukan ialah untuk menukar kerajaan yang ada sekarang itu warisan kepada warisan kepada Perikatan Nasional dan rakan-rakan bersama dengan kita. Semalam di Kota Kinabalu kita telah pun duduk bersama-sama dengan semua parti-parti yang sudah bersepakat untuk berjuang bagi menentukan rakyat Sabah ini akan terus kita bangun, kita bela dan kita majukan. Dalam mesyuarat penting semalam, saya ingin nak mengumumkan bahawa keputusan yang telah dicapai ialah untuk menamakan gabungan parti-parti yang ada bersama-sama dalam perjuangan kita ini ialah sebagai gabungan rakyat Sabah. Gabungan rakyat Sabah. Gabungan rakyat Sabah. Ini sebagai satu tanda bahawa kami ini semua bersatu hati untuk bekerja bersama-sama bagi membentuk sebuah kerajaan selepas 26 hari bulan yang akan datang ini, insyaAllah. Dalam gabungan ini pertamanya ialah Parti Perikatan Nasional. Tepuk tangan. Bersama dengan Parti Perikatan Nasional ialah Barisan Nasional. Dan bersama Perikatan Nasional, Barisan Nasional ialah Parti Bersatu Sabah PBS. Saya tak payah jelaskan apakah yang jadi ahli ataupun anggota-anggota parti-parti yang saya sebutkan tadi. Yang penting ialah kita semua ini akan bekerja sebagai suatu pasukan untuk membentuk satu kekuatan baru, membentuk sebuah kerajaan yang nantinya akan sama-sama berjuang untuk majukan Sabah. Sabah menjadi sebuah negeri insyaAllah yang termaju di negara kita ini. Demikian juga lah kita mahu supaya setiap peringkat ahli-ahli parti yang saya sebutkan tadi, mestilah kita ketepikan apa sahaja perselisihan ataupun perasaan-perasaan yang lama-lama. Kita bentuk semangat baru. Semangat baru ialah semangat gabungan rakyat Sabah. Selepas ini kita terus bekerja. Jangan tidur. Makan mesti. Jangan tidur sampai 14 hari selesai. Boleh atau tidak? Boleh. Tidak cukup kuat. Boleh. Pastinya mesti makan. Kuat dengan tenaga kerja untuk bantu calon kita ini. Manalah tahu kalau rakan-rakan kita dalam Perikatan Nasional, Barisan Nasional lain pun bersetuju, yang terbaik yang kita nak tawarkan sebagai calon untuk memimpin negeri Sabah. Tidak lain.